Hai, assalamualaikum adik kakak Abang Mak Belaka. Abang Mak mari pula jumpa dengan adik kakak Belaka ni. Alhamdulillah. Tak tahu apa lagi nak cakap. Memang syukur sangat-sangat. Alhamdulillah saya baru saja mendapat rezeki dunia akhirat anak yang ketiga, cahaya mata yang ketiga. Dan alhamdulillah untuk anak yang ketiga ni kami menggunakan perkhidmatan pusat perubatan An-Nisa Kota Baru, pusat perubatan yang 100% dihandle oleh orang perempuan. Itulah kelebihan, antara kelebihan An-Nisa adalah semua staff dia yang menguruskan daripada A to Z adalah perempuan. So memang sangat best, satu pengalaman bersalin anak ketiga yang saya rasa macam sangat gila best. Macam kenapalah yang dua tu tak beranak kat sini, macam tu lah, macam tu rasa dia. Tapi apa pun, sangat bersyukur kerana yang ketiga ni diberi rezeki untuk bersalin di sini lah, bukan saya, ma'am lah bersalinnya, macam tu. Jadi sangat best, alhamdulillah. Kami dapat tahu daripada Facebook sebenarnya, ma'am yang Google. So dia Google, lalu dia jumpa An-Nisa. So bila dia jumpa An-Nisa tu, apa yang menyebabkan dia jadi jatuh cinta di sini adalah kerana staffnya semua yang handle adalah perempuan lah. So dia yang doktor yang menyambut baby pun adalah perempuan. And then service dekat sini sangat-sangat best. Tak tahu nak kata sangat-sangat best lah. Memang saya puji kepada semua staff, sangat ramah, lemah lembut. Dan semasa proses kelahiran tu, apa yang amazing for me adalah ada ustazah yang mengurus, apa yang menenangkan wife saya. Jadi kadang-kadang kalau dalam keadaan yang begitu, kita kena duduk dalam keadaan tenang lah. Jadi kadang-kadang kita sebagai lelaki pun kadang-kadang jadi teringat benda nak baca apa semua kan. Jadi yang bestnya, yang specialnya, dia ada ustazah kat situ yang tolong tenangkan, ajar kita untuk baca surah-surah yang sepatutnya kita baca lah. Dan diorang dekat sini juga dia ada private room. Maknanya kita tak adalah nak sibuk-sibuk dengan orang apa semua kan. Jadi kita ada private room. Jadi memang sangat best lah. Layanan yang sangat bagus. Lepas tu setiap apa yang saya rasa sangat teruja adalah saya dapat melihat daripada A to Z macam mana wife saya bersalin tu, daripada diorang induce untuk apa, daripada diorang cucuk bagi masuk air, lepas tu sambil-sambil buat kerja tu diorang still boleh explain for me apa yang sepatutnya saya tahu. Contoh macam okay, ni dah nak inject, lepas tu baby dah start keluar, kepala baby jalan dah buka 7 lah 9 lah, macam tu, you know. And then lepas bersalin tu pun saya boleh tengok dia jahit macam mana, dia mandikan baby, dia uruskan baby. So saya rasa satu pengalaman yang mungkin saya tak akan dapat di tempat lain kalau tidak di sini wife saya melahirkan anak yang ketiga ni. Tama-tama sekarang kan dalam keadaan COVID, so kita tak boleh nak teman wife kita dekat labor room. Tapi di sini still masih mengikut SOP, dan tapi suami masih dibenarkan untuk berada dalam labor room, dan saya dibenarkan untuk menjaga, dan saya nak keluar masuk tu senang lah. So saya rasa satu tempat untuk you all bersalin sangat selesa, dan satu tempat yang memang you all kena datang, kerana di sini bukan saja ada untuk bersalin, dia juga ada untuk pembedahan, dia ada pakar bedah, lepas tu dia ada pakar kanak-kanak, dia juga ada rawatan sakit luar. Lepas tu kalau korang nak check up pun boleh je, korang boleh check up je kat sini. Katakanlah korang tak beranak kat sini pun tak apa, datang check up kat sini sebab senang, tak payah beratur panjang, you know. Lepas tu mudah nak tanya gapo-gapo. Di sini juga mereka juga ada buat perkhidmatan untuk ngurut budak lepas beranak gapo tu, ada berlaku lah kiranya, ada berlaku dekat sini. So saya rasa sangat senang, sangat memudahkan kita semua. Lepas tu saya ada staff bagi tahu siap korang boleh buat saving lagi dekat sini. Contoh macam kalau kita dah check, kita tahu kita nak beranak bulan berapa, kita dah boleh simpan duit sikit. So that's why kata, kalau you kata oh Abang Mak tak apalah, Abang Mak mampu, actually bukan isu mampu tak mampu. Isu adalah keadaan sekarang ni yang COVID, and the issue adalah keselesaan privacy kepada wife kita. Dia nak boleh beranak, anak kita ingat mudah ke payah we, 9 bulan 9 hari ngandul lagi nak beranak, apa nak pergi tunjuk ke orang sedih, ke orang sekodeh. No, tak nak dah. Kalau boleh tak nak berulang begitulah. Saya tak nak ulang begitu, dan inilah perhargaan saya kepada isteri saya sebenarnya. Jadi kepada suami di luar sana, orang kata
kata kita cari PT untuk apa? Untuk family, untuk keluarga kita. Jadi isteri ni adalah permaisuri kita. Jadi mesti kita nak bagi yang best kat permaisuri kita. Betul tak? Kalau you kata you tak mampu, actually dia kan ada bayar bulan-bulan-bulan. So benda boleh adjust. Bagilah wife you pengalaman yang sangat berharga ni. So saya rasa ini pengalaman yang dia akan ingat lagi sebenarnya. So rugi sangat kalau you tak nak ambil tahu tentang pusat rawatan, pusat Nisa ni. You boleh pergi dekat dia punya page, you boleh pergi Google, you boleh pergi tengok, you boleh pergi tanya. Eh, tanya tak kena bayar. Tanya siapa Z, biar pagi petai-petai pahmalai pun tanya gila. You tak marah, baik. Tak marah. Tanya tak marah. Cuma kalau mari ambil perkhidmatan tu, kena bayarlah sikit. Tapi saya rasa satu bayaran yang sangat berbaloi dengan perkhidmatan yang disediakan. Dan juga saya rasa satu bayaran yang macam yo ke ni ha? Macam gitu. Yo ke ni ha? Macam tu lah. So sangat best. So saya recommended kepada yang menonton video ini untuk datang ke pusat perubatan Anissa untuk orang kata untuk kelahiran ataupun untuk apa-apa saja masalah kesihatan, boleh dekat sini, boleh datang, boleh tanya dan boleh mendapatkan perkhidmatan daripada mereka. So insyaAllah memang Sui sangat-sangat titok lah. Apapun, terima kasih kepada semua kaki tangan pusat perubatan Anissa, kepada Dr. Najiha, kepada doktor pakar kanak-kanak, kepada ketua, kepada jururawat, ketua kepada pusat perubatan Nisa ni, semua daripada yang bahagian masak lah, bahagian cuci uri anak saya lah, bahagian sambut, bahagian cucuk, bahagian cuci bilik air ke, bahagian tolong ambil sampah ke, semua saya tak tahu macam mana saya nak balas jasa baik you all semua. Tanpa you all, saya tidak dapat melalui satu pengalaman yang begini di untuk kelahiran anak yang ketiga ni. So, sangat terima kasih banyak-banyak. Hanya Allah dapat membalas jasa baik anda semua. So, akhir kata daripada saya mohon maaf daripada hujung rambut sampai hujung kaki. Jikalau ada tersalah kata, terkasar bahasa sepanjang saya berada di sini. Dan saya juga mengharapkan doa daripada kalian semua untuk kami terus bahagia. Sebab bila bahagia, dia beranak pula. Gitu. So, terus bahagia. Dan orang kata kekal ke jannah, anak-anak yang kami lahirkan, anak-anak yang dialah yang anak-anak kami menjadi anak yang soleh dan soleha, dan kita semua dihindari daripada COVID sekarang ini, dan kita semua akan hidup bahagia di sana nanti insyaAllah. So apapun, pusat perubatan Anissa awesome. Bye bye.